Okeylah kepada anda juga selepas ini insya-Allah kami akan kongsikan dengan anda mengenai pembelajaran sepanjang hayat 2016 ah ha, banyak yang kita nak ajak anda ambil tahu mengenai PSH ini. Baik jadi kita akan bersama dengan seseorang insya-Allah Profesor Dato Dr Mansur semuanya akan kami kongsikan selepas ini dari pagi Nah, Dari pagi Nasional FM untuk anda yang bersama-sama dengan kami boleh juga selalu kami ajak ke laman Facebook Nasional FM cari kami facebook.com palang Baik hari ini kita nak bersama dengan uh, yang berbahagia Profesor Dato' Dr. Mansur Muhammad Isya yang merupakan uh, pengarah pusat pendidikan berterusan Universiti Malaya mm -mm, Dan hari ini kita nak berkongsi dengan anda semua mengenai pembelajaran sepanjang hayat 2016 Assalamualaikum dan juga selamat uh, pagi Profesor Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Ya, Muaz saya. Dan Alhamdulillah baik. Apa? Alhamdulillah sihat doktor. Doktor bagaimana? Alhamdulillah saya pun sihat juga. Ah, uh -uh, dan ya. seperti yang saya dan juga Muaz war -war warkan awal tadi doktor, hari ini kita nak berkongsi mengenai pembelajaran sepanjang hayat 2016 ni. Ya. Mungkin uh, kita sebagai pembulaannya berkongsi apa sebenarnya dimaksudkan dengan pembelajaran sepanjang hayat. Ah ya, jam bela saya ucapkan terima kasihlah kepada National FM kerana beri peluang kepada saya untuk memberi sedikit pandangan mengenai perkara ini. Mm -hmm. Untuk menjawab soalan itu ya, apa yang kita katakan pembelajaran sepanjang hayat ni, dia mempunyai pengertian yang amat luas dan dia sebenarnya secara mudah dan ringkasnya ialah ialah sebarang usaha usaha untuk menjalani kursus dan latihan dengan tujuan untuk meningkatkan ilmu pengetahuan dan kemahiran. Di sepanjang uh, usia seseorang itu tujuannya ialah untuk meningkatkan uh, keberkesanan dan kecekapan supaya dia menjadi seorang pekerja yang lebih berkesan, lebih produktif dan juga meningkatkan uh, uh, keterampilan diri supaya dia menjadi anggota masyarakat yang lebih bermakna dapat memberi perkhidmatan kepada masyarakat dengan lebih baik itu itu tarifnya yang sebenarnya uh -huh. dan dia sebenarnya merangkumi Uh, ketiga-tiga jenis pendidikan iaitu pendidikan formal, pendidikan bukan formal dan pendidikan tak formal manakala usianya biasanya dia terdiri daripada mereka yang berusia antara 15 hingga 65 tahun ya. ini adalah usia produktif seseorang individu itu Oh okey kiranya apa ya. pembelajaran memang betul-betul sepanjang hayat okay. Maaf, sepanjang hayat ya. Yeah. Uh, okey untuk kali ini persidangan julung kalinya diadakan di Universiti Malaya bersama pihak Kementerian Pengajian Tinggi ini uh, dan merupakan persidangan kali ke-6 ya. <tuk> Profesor Datuk ya okay. uh, yeah, betul betul Dato uh, dan okay, temanya. Di kita adakan persidangan pembelajaran sepanjang hayat uh, tahun 2016 ini akan diadakan di Universiti Malaya pada minggu depan ya 27 hingga 28 September. Ini sebenarnya merupakan sambungan kepada siri persidangan yang diusahakan oleh pihak Kementerian Pengajian Tinggi untuk mempromosi pendidikan sepanjang sepanjang hayat ini. Mm -hmm. Ini adalah kali ke-6. Sebelum ini pihak pihak kementerian sudah pun mengadakan 5 persidangan yang serupa ini dengan kerjasama dengan institusi-institusi lainlah dengan Universiti Melayu Inilah kali pertamanya. Baik. Jadi kita harapkan Universiti Melayu dapat uh, juga menjayakan persidangan kali ini uh, mungkin boleh uh, Profesor Datuk kongsikan juga pencapaian pelaksanaan PSH uh, sehingga kini dan sambutan masyarakat terhadap uh, program ini Profesor Datuk Ah uh, setakat ini kita kita merasakan uh, sambutan masyarakat terhadap pembelajaran sepanjang hayat ini begitu menggalakkan dan menunjukkan peningkatan yang ketara kalau kita tengok eh statistik yang saya ada ini menunjukkan peningkatan lebih daripada 100, uh, 10% uh, tahun demi tahun pada sejak 5 tahun yang kebelakangan ini dan angka kasar yang saya ada pada masa ini ialah pada tahun 2016 lebih daripada 1 juta pelajar yang terlibat di dalam khusus-khusus dalam latihan pendidikan sepanjang hayat ini merupakan satu jumlah yang besar. Mm -hmm. Tetapi tak cukup besarlah kalau kita nak bandingkan dengan jumlah penduduk kita kan. Yes, jumlah penduduk kita ada dalam 31 <tuk> juta. <tuk> kalau kita nak tengok mereka yang berusia antara 15 hingga uh, 65 tahun, ini berada di sekitar 22 juta. So 22 juta yang yang seharusnya uh, masuk dalam pendidikan sepanjang hayat dia hanya 1 juta sahaja yang aktif yeah. dia masih ada lagi banyak lagi uh, apa ni, masyarakat kita yang belum uh, terlibat di dalam pendidikan sepanjang hayat mm -hmm. walaupun ada di sana ada peningkatan saya rasa kita boleh buat lebih daripada itu supaya uh, pembelajaran sepanjang hayat ini menjadi satu budaya di kalangan uh, masyarakat Malaysia mm -hmm. Okey, jadi mungkin Profesor Dato' boleh kongsikan bagaimana untuk mendapatkan maklumat lanjut dan penyertaan Uh, untuk mendapatkan maklumat lanjut dan penyertaan kepada persidangan uh, pembelajaran Semaya hayat yang kita akan adakan pada 27 dan 28 September di Universiti Melayu ini, tuan-tuan uh, boleh melayari laman web kita di www.umcc.edu.my mm -hmm. dan uh, ataupun uh, pergi kepada laman pada internet dengan uh, kata carian PSH2016. Baik. ya uh, itu ya panel laman web itu akan uh, segera muncul dan boleh dilayari untuk mendapat maklumat-maklumat lanjut daripada daripada situlah. Okay, baik, kita harapkan uh, program ini uh, mendapat uh, kata perhatian sebaiknya daripada seluruh rakyat Malaysia. Terima kasih uh, Profesor Datuk kerana meluangkan masa bersama-sama dengan kami pada pagi ini. Terima kasih di atas kesempatan ini. Baik, itu tadi Profesor Datuk Dr Mansur bin Mat Isa, yang merupakan pengarah Pusat Pendidikan Berterusan Universiti Malaya kita kongsi mengenai pembelajaran sepanjang hayat 2016. Baik, sebentar lagi kita akan kembali semula untuk nota sukan. Dari pagi.